Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Insyaallah kuliah suruh kita pada pagi ini akan sampai kalau ada al-fadhil Profesor Dr. Hashim Ihad. Kita majlis dengan segala hormat menyebut Prof untuk menyampaikan kuliah dengan segala hormat yang dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Aziz, Tuan Imam, Tuan Milal, EJK, Datuk-Datuk, Hati-Hati dan Selam sekalian. Saya ucapkan selamat menyambut Hari hari Haji besok dengan ucapan maaf lahir batin. <tuh> ya, soal saya agak terganggu. Dah dua hari saya tak tahu apa sebab. Kem banyak bercakap Terlalu banyak benda yang Nak bercakap ni Tapi saya akan tumpu je lah Pada bulan lepas Dia dah bercakap tentang korban Jadi saya rasa cukup lah Ada kena mengenang dengan korban Kita akan buat besok Kemudian tentang saya sebab lain-lain pun banyak ada orang cakap termasuk bab haji cuma beginilah saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak masjid yang terus panggil saya ada orang tertentu yang telah dipanggil tapi dah tak ada sini pun saya tak tahu apa sebab tapi saya masih mungkin yang paling lama sekali tak tahulah Saya tanya pada Haji Muhammad Ada tak orang tua pada saya kata tak ada lagi dah penceramah Saya pergi Al-Hasanah pun macam itu An-Nur pun macam itu Di tempat-tempat lain Saya mengajar sekitar 19 masjid dan surau Dalam 25 hingga 29 kali sebulan Tak ada lagi dah yang tua daripada saya Yang mengajar ni itu tak termasuk tazkirah pagi setiap hari di tempat saya itu tak termasuk dalam bilangan Terima kasihlah Pak Imam masjid. Kemudian kata tuan Haji Muhammad juga, saya yang paling rajin sekali orang nak raya besok saya datang juga hari ni. Tapi komen tu ada dua pengertian tu. Pengertian yang pertama, komitmen saya tentang benda ni sejak daripada muda lagi sihat tak mudah-mudah saya -mudah, menang untuk uzur. Kalau sangat hujan insya-Allah mereka sakit. Atau yang kedua, Ustaz ni aku dengan duit Allah SWT Dan saya kena fikir begitu saya sebagai penceramah ni Saya kena fikir begitu walaupun tidak ada niat saya tahu Jadi dengan sebab itu tak apalah itu habiskan Tuan-tuan boleh buka surah Al-Furqan Surah Al-Furqan ni surah yang ke-25 Kita tengok daripada ayat 63 ke atas Tuan-tuan tengok ya Surah yang ke-25 Ayat 63 ke atas tu Sebab semua ada handphone kan Dia kalau kita tengok daripada ayat 63 sampai ke atas tu Kalau kita tengok Tuhan menerangkan ciri-ciri Hamba -ciri, Allah, Allah yang rahman tu banyak Antaranya ialah yang lemah lembut saya cakap ringkas tapi saya nak fokus ke satu isu ni dia jalan lemah lembut dia bertegur siapa walaupun orang yang latar belakang tak elok tu ayat 63 ayat 64 pula yang selalu semayang tahajud malam 65 pula ialah orang yang amat takutkan seksa Allah dengan dia banyak berdoa supaya dijauhkan ke jahannam dan yang yang ke-67 pula Hamba Allah Ya Rahman ni ialah yang Berbelanja secara yang sederhana Tidak membazir dan tidak kedekut sangat 68 ha, Ini mulai dari sini saya akan ambil isu Orang-orang yang tidak menyeru atau tidak menyembah selain daripada Allah Tuhan-Tuhan yang lain maknanya yang tidak kena Allah Tidak membunuh manusia Yang diharamkan oleh Allah Melainkan ada asasnya Tidak berzina Sesiapa yang melakukan demikian Dia akan bertemu dengan dosa yang besar Saya terjemah terus ya Tapi saya nak ambil poinnya Yudha'af lahul azabu Maka orang yang melakukan dosa ini Membunuh berzina Syirik ini Dosanya digandakan Dan dia akan kekal di dalam neraka Sebab terlibat dengan syirik ha, Bermula pada illa mantabah tu kecuali mereka-mereka yang bertaubat illamanta wa amana dia beriman mak dia bertaubat dia memperelokkan iman dia makni yang belakang itu dia berzina dia mensyirikkan Allah tu dah jatuh imannya tu kecuali orang yang bertaubat beriman semula ataupun memperelokkan imannya wa amila amalan salihah dan dia buat pula benda-benda yang baik membuktikan yang dia betul-betul taubat fa ulaika yubaddilullahu orang-orang macam ini Tuhan gantikan segala maksiat yang mereka buat itu. Tengok terjemahan sekali ya. Tuhan gantikan segala maksiat yang mereka buat itu dengan kebaikan. Wa kana Allah gafurur rahima. Kerana Allah itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. taba dan sesiapa yang bertaubat macam itu yang disebutkan tak sebelum itu. Wa amila salihan dia ada terus buat baik. Ya lepas tu maknanya dia berubah betul-betul perangainya. Fa innahu yatubu ila mataba. Maka dia sebenar-benarnya telah kembali kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya. Tajuk pagi ini ialah tajuk taubat. Sempena kita nak raya ni. Kita kena refreshment hidup kita dan tuan-tuan sekalian melalui banyak beristighfar, banyak bertaubat. Kalau kita nak bergandakan amal kebajikan saja kita tak larat buat dah. Kita pun dah tua. Nak bagi derma pun duit tak begitu banyak yang banyak tu alhamdulillah. Cara yang paling jalan pintas saya sebut untuk kita membanyakkan pahala ialah dengan menghapuskan segala dosa. Ia ada dua serampang dua, naf, dua, dua mata sini. Yang pertama, kita hapuskan segala dosa yang lepas. Taubat. Saya akan mulai taubat lagi. Sebab taubat ni dia mengampunkan segala dosa yang lepas. Kecuali syirik. Syirik pun amalan-amalan yang lepas tu semua sia-sia. Tapi untuk kehadapan dia selamat balik. Kalau dia sempat bertaubat dia akan selamat cuma yang akan belakang tu habis dah dia jadi habu lah tak dinilai sebab kerana telah berlaku syirik tapi kalau tak berlaku syirik walaupun maksiat sebesar mana pun dia buat jangan syirik je insya Allah dengan taubat yang baik taubat yang memenuhi ciri tadi dia bertaubat dia beriman semula dengan kuat dia buat baik betul-betul insya Allah kalau bukan syirik dosa macam mana besar pun Tuhan ampunkan insya Allah rahmat Tuhan insya Allah Jangan takut tentang dosa-dosa itu. Memang kita takut pun tapi jangan kita rasa terlalu kecewa. InsyaAllah Tuhan tampunkan. Kan, Cari taubat. Taubat pun kalau dia insaf semula akan datang selamat balik. Jadi taubat ini yang konteks pertama ni menghapuskan segala dosa. Itu satu. Dah kita bersih dah. Hadis kata. Atta ibu minaz zambi kaman la zambalahu. Orang yang bertobat daripada kesalahan dia. Seolah-olah dia tidak pernah buat jahat. Bayangkan. Itu satu. Yang kedua yang paling penting sekali, apabila tempat maksiat itu Tuhan hapuskan semua kerana taubat dia, maka tempat itu digantikan dengan kebajikan. Ha, ini yang serampang dua mata ni. Dah taubat tu dah, dihapuskan, dah zero dah tak ada. Tempat itu semua digantikan dengan kebaikan. Bayangkan tuan-tuan sekalian. Betapa pem, sebab itu Tuhan sebut lepas pada itu Kerana Tuhan itu maha pengampun dan maha penyayang Maka sebab itu Siapa yang betul-betul bertaubat Saya akan uraikan bagaimana nak bertaubat kerja lagi Dia akan terhapus semua segala dosa-dosa yang lepas Dan tempat dosa-dosa itu kecuali syirik Akan digantikan dengan kebajikan semuanya Sebab itu saya dikatakan jalan pintas menuju ke syurga dengan banyak beristighfar, banyak bertaubat. Sayyidina Umar sendiri dah masuk Islam dah lewat dah umurnya. Tapi Tuhan jamin syurga sepenuhnya. Pernah bunuh orang dan sebagainya. Ya tak? Hari ini tuan-tuan sekalian peranan taubat. Taubat ni satu proses pembersihan dan pemulihan jiwa yang cukup-cukup tinggi. Dalam semua aspek kehidupan kita. Siapa yang enggan bertaubat, dia takbur Seolah-olah dia angkuh dia ego Dia tak pernah mengakui yang dia buat silap Di depan manusia tak apalah, Nak ambil lawyer sampai berjuta ringgit pun nak Kerana nak elak daripada kita salah Terpulanglah itu dengan manusia <coughs> Tapi dengan Allah Hamba yang banyak beristighfar Banyak bertobat itu hamba terbaik <coughs> Nabi sendiri yang dia jamin syurga Dia beristighfar dan bertobat tak kurang daripada 70 kali Orang yang melakukan proses taubat yang macam itu sebenarnya dia telah bertobat betul-betul dan dia kembali pada jalan Allah. Faham itu pendahuluan saya. Nak nanti tak aku ganggu nanti saya nak masalah syirik. Ada syirik kalau dia macam mana? Isu syirik. Kadang-kadang kita jadi syirik lapor, kita tahu. Dia begini. Oh tu panjanglah. Syirik ada syirik besar, syirik kecil. Nanti saya ceramah khaslah. Nak kemudian pagi ini tak sempat aku, banyak lagi puan dia. Sedang. Tak sedar Sedang. sebab dia tak mengaji. Dia orang ceramah bab-bab murama dia, dia tak minat datang. Jadi banyaklah. Kalau dia tak sedar tu insya-Allah Tuhan ampunkan dia. dia tapi kena istighfar juga. Tak apa. Insya-Allah. Tapi sebab dia tak mengaji, dia tak, tak datang ikut kok kuliah. Jadi itu yang menjadikan kelalaian dia dan juga dia panggil taksir. Kelalaian dia dengan tak nak belajar dengan mendalam itu membahaya. Itu saja. Tapi tentang penanggungan orang yang melakukan syirik Fatibat. Abang kata tadi, dia tak tahu kata benda tu berlaku syirik. Saya harap kata Tuhan ampunkan dia. Tapi kalau sebab dia sengaja tak belajar, dia tak berminat nak belajar, itu masalah. Macam izm-izm yang berbagai-bagai sekarang ni. Yalah, dia tak tahu kata benda tu syirik sebab dia tak belajar. Orang bagi petua kata syirik pun dia tak terima. Ha, jadi ini masalah dia. Ha, insya InsyaAllah saya akan uraikan benda tu pada waktu yang lain. Sebab saya nak teruskan benda ni, nak pergi habis tajuk ni. Minta maaf ya. Tapi saya jawab juga sikit tu. Sebab syirik ni memang tidak maaf bagimu lah. Jadi dengan kerana itu tuan-tuan sekalian. Banyak ala bestilfar. Banyak bertawabat. Sebagai jalan pintas untuk menghapuskan segala dosa. Dan gantikan tempat dosa itu dengan pahala. Dan kita terus memperbaiki diri untuk masa-masa depan. InsyaAllah kalau saya tak lupa saya akan cakap baik syirik saja pada satu hari kelak dengan kemuskilan ini. Taubat ni ha, baru nak orang taubat. Taubat ni tuan-tuan sekalian, perkataan taubah, taba ya tubuh taubatan. Raja'a yarja'u rujuan bahasa Arab kata. Dia kembali. Dia kembali kepada dia kembali pula kepada fitrah dia. Dengan dia bertaubat ni dia kembali. Dia kembali semula kepada fitrah dia. Fitrah dia apa dia? Fitrah dia berserah yang bersih. Sebab manusia ni dilahirkan dalam keadaan fitrah yang bersih. Kullu mauludin yuladu 'ala al fitrah Fa bawahu yu au nasrani atau nasrani ada datang balik dah ganggu. Setiap anak dilahirkan putih bersih. Mak bapak dia yang menjadikan dia. Yahudi, Nasrani atau Majusi sebab kanak-kanak tu secara fitrahnya dilahirkan bersih. Maka mak bapaklah yang menjadikan Yahudi, Nasrani atau Majusi. Jadi hadis ini menunjukkan Fitrah kita adalah suci daripada dosa. Itu makna dia. Jadi apa yang kita sebut taubah. Kita kembali semula kepada fitrah asal kita. Iaitu kita tidak berdosa. Tapi kena memenuhi ciri-cirinya. Jadi kita faham selama ini. Kita bertobat ni kita menyesal apa yang telah kita buat. Kita tinggalkan benda itu serta-merta dan kita berazam untuk tidak mengulangi untuk masa hadapan. Itu common understanding tentang taubat selama ini. Setelah dia mengkaji, rupanya dia ada satu lapisan lagi. Yang pertama gini, kalau kita kata kita ada bertaubat tentang berbagai-bagai kesalahan yang kita buat. Kita menyesal. Itu baru separuh Bukan saja menyesal berbagai-bagai kesalahan kita buat. Satu. Separuh. Tapi kita juga menyesal kerana berbagai-bagai kebaikan kita tak buat. Ha, ini orang orang tak sebut sebelum ini. Kita menyesal kerana berbagai-bagai kebaikan kita tak buat. Kita tidak berderma, kita tidak tutup aurat, kita berbagai-bagai, kita tidak solat dan sebagainya. Bermakna kita menyesal berbagai-bagai kesalahan yang telah lampau. Terutamanya kesalahan haram, Makruh tak apa lagi. Dan kita menyesal juga berbagai-bagai perkara yang wajib yang patut kita buat. Solat, zakat dan berbagai-bagai. Ha, jadi bukan sahaja kita menyesal berbagai-bagai kesalahan. Tapi kita menyesal juga berbagai-bagai kebaikan yang kita tidak buat. kedua dua. Itu dia kesalahan juga. Ya tapi kena dua begitu. Itu satu. Dan dia kena tinggal immediately setelah dia menyesal itu. Serta merta dia tinggal Katalah Dia pembohong Dia begitu Dia putalik Dia berhenti serta merta Satu Tapi tak cukup lagi Baru separuh tu Sebab dia tiga Dia masih tadi Setiap satu Ada dua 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 Dia berhenti serta merta Tentang tadi Misalnya dia Kaki pembohong Kaki tunggu balik Kaki rasuah tu Dia berhenti serta merta untuk mengamalkan yang dia dah bertobat. Insaf betul-betul. Itu baru separuh daripada kriteria yang kedua ni. Satu satu separuh lagi di samping dia berhenti serta-merta dia kena buat serta-merta perkara yang dia tak buat dulu tu. Yang kita sebut dalam biasanya dia kena berhenti serta-merta aja. Tapi tak memerai. Dia kena buat serta-merta perkara-perkara yang dia tak buat dulu. Dia kena solat serta-merta. Hutang kawan dia kena bayar serta-merta. Kalau dah layak pergi haji, kalau boleh pergi serta-merta. Ha, macam itu. Selama ni kita tak bincang macam tu. Kita bincang kita kena tinggal serta merta aja benda yang tak elok. Faham tak? Tapi kita tak begitu highlight tentang kita kena lakukan serta merta perkara yang kita tak buat dulu. Jadi setiap stages itu ada dua. Kita tinggalkan segala yang tak elok. Satu. Dan kita menyesal kerana kita tak buat perkara yang elok. Dua. Peringkat yang kedua ni kita kena tinggal serta merta. Satu. Perkara yang tak elok. Tapi kita kena lakukan serta-merta perkara yang elok. Faham tak? Yang elok maknanya wajib terungkuhannya. Yang ketiga, dia berazam tidak mengulangi perkara yang lepas. Berazam sini ada dua makna. Ha, ini saya bagi sejak ilmiah Minta maaf ya. Sebab ni saya kira kitab yang muktabarnya. Dia berazam untuk meninggalkan perkara yang lepas. Tapi setakat azam saja tak cukup. Azam yang jazam dia panggil. Azam yang sungguh-sungguh sampai teriak tangis sebagainya. Azam yang dia tunjukkan betul-betul dia berazam untuk tinggalkan benda itu. Bukan setakat satu lafaz. Faham tak? Jadi berazam untuk meninggalkan benda itu. Dengan sungguh-sungguh. Macam mana dia buktikan dengan sungguh-sungguh. Memang dia berhenti sungguh. Dia berubah sungguh. Dia balik Mekah. Dia berubah sungguh. Itu satu. Sebab saya kata setiap satu ada dua. Dia berazam untuk tinggalkan dia tak ulang dah pun tu akan datang memang betul dia dia, dia tak mula dia tak usah tak isap rokok lagi dah tak ambil rasuah lagi dah nak cakap benda tak elok tak nak lagi dah di samping dia berazam juga untuk lakukan benda yang dia tak lakukan tadi dia tak nak berhenti lagi dah solat tak nak main-main lagi dah zakat pun tak nak nak bayar dengan banyak hanya dia begitu jadi setiap satu angle tu ada dua-dua keadaannya faham yang jadi masalah besarnya, ha, saya telah tuan-tuan faham gitu. Yang menjadi isu besarnya sekarang ni apa dia? Kerana taubat itu dijadikan upacara taubat. Yang tidak begitu membawa signifikan ke dalam maksud taubat. Tuan-tuan faham tak? Juru nikah imam. Nak kat nikah. Oh ya kita mesti kita pakai-pakai taubat. Saya nak minta anak turunan dia taubat. Dia sampai walinya taubat. Dan kita semua taubat lah. Kita bisa terfak. Maka imam pun. Astaghfirullahaladzim. Al-Azimah. Al-Azimah. al wa Al-Azimah. Semua orang ikut beberapa kali. Oh kita dah taubat dah. Bila dah taubat dah kita mengucap. Maka kita nak boleh rangkat nikah. Itu upacara taubat tu. Tapi. Sebab dia upacara. Tidak memenuhi kehendak taubat yang betul-betul taubat. Maka dalam seminggu lepas tu yang si lelaki-lelaki ni aku dia tak solat, tak solat juga. Yang si perempuan ni aku tak pakai tudung, tak pakai tudung juga. Ha, jadi taubat yang dia buat dalam jenis nikah tadi taubat apa tu? Upacara taubat. Bukan memenuhi signifikan taubat. Dia tidak betul-betul kembali kepada fitrah dia. Ha, itu taubat. Dia hanya upacara mengangkat sumpah. Tetapi dia tidak menghormati sumpahnya sebagai wakil rakyat kan sebagai apa-apa benda. Sumpah itu dibuat tak Quran dan tak kepala tapi dalam amalan lepas itu ke mana sumpah tu tak tahu. Macam ini juga keadaan dia. Bertaubat memenuhi kehendak jurunikah dan sebagainya. Tetapi perangai selepas itu tak berubah banyak mana pun. Jadi apa yang dilakukan pada hari dalam majlis itu ialah upacara taubat. Faham dah maksud saya ni. Bagi itu juga pergi ke Mekah. Pergi ke Mekah tu klimat kita sebagai seorang Islam. Dalam mematuhi titah perintah Allah. Ta'abud kita kepada Allah. Dan kita menjadikan Allah itu klimat dalam hidup kita. Maka kita buktikan dengan pergi Mekah. Sanggup belanja duit banyak. Sanggup menyusah payah dengan cuaca panas. Berkorban dan sebagainya berada di Mina. Kata tahun sampai lima kilo pergi lima kilo balik. Yang duduk jauh. Satu pengorbanan yang amat dahsyat. Maka pengorbanan ini. ini di sebalik itu semua ialah. Dia betul-betul dia bertobat. Dia nak berubah. Sebab tu dia sanggup mengharungi benda itu semua. Nampak secara lahir lah. Tapi balik macam itu juga. Aku yang tak bertudung, tak bertudung juga walaupun dah pergi hajah, dah berapa kali hajah. Yang laki-laki pun masih terlibat dalam benda-benda yang tak elok, rasuah, begitu gini. Masih menjadi putar belik, putar alam. Jadi haji yang dia pergi tadi memenuhi atau tidak sebahagian dia unsur taubat kepada hidup ni. Faham tak? Jadi ini yang saya betul-betul nak fokuskan pada pagi ini kita lebih mengutamakan upacara taubat daripada kita mengutamakan penghayatan taubat maka akan jadikanlah taubat tericu ha taubat seribu kali dapat macam ni kalau kita buat doa taubat taubat macam ni macam ni taubat seribu kali setiap kali dapat pahala macam ni walaupun perangai tak berubah boleh dapat pahala ke kalau perangai tak berubah setakat taubat tu saja Bolehkah Tuhan ampunkan dosanya seperti janji taubat tadi? Dengan dia bertaubat dalam majlis begitu? Bolehkah Tuhan ampun segala dosa yang lepas? Tuhan gantikan kebaikan sedangkan tak berubah pun in actual life dia. Kata dia penuh dengan syirik. Dia bertobat lah. Tapi perangainya banyak lagi syirik sebab dia tak belajar macam abang tanya tadi. Ya tak? Masih bergelombang dengan benda-benda begitu. Jadi apakah upacara taubat yang kita difahamkan selama ni dan ceramah-ceramah? Ah, bertobat, kena bertobat banyak ni, sekian banyak ni, sekian banyak ni. Maka Tuhan ampun mencapai atau tidak tujuan taubat dan betul-betul kata Tuhan boleh ampun kalau macam itu gaya dia bertaubat. Faham? Jadi saya nak bawa satu keinsafan dan satu kesedaran baru. Taubat ini tidak cukup setakat upacara macam itu. Taubat mesti datang daripada hati sanubari yang kencik. Betapa insafnya dia tentang berbagai-bagai kesalahan yang lepas. Ketelanjurannya, dan betapa insaf dia terhadap berbagai-bagai perkara yang baik yang dia telah lepaskan dia tak buat dua tadi. Dan dia berazam betul-betul tinggalkan serta merta. Dia telah tinggalkan benda benda serta merta yang tak elok tadi. Dan benda yang elok pula dia lakukan serta merta. Dan dia berazam untuk tinggal betul-betul segala benda yang tak elok tadi. Dia berazam sungguh. Memang dia bukti betul dia balik daripada haji itu manusia baru. Manusia yang betul-betul dah berubah. Dengan meninggal segala yang Tuhan tegah dan dia lakukan perkara yang Tuhan baik. Kalau tidak terjelma dalam kehidupan macam itu, walaupun taubatnya seribu kali satu hari, sejauh mana taubat dari taubat yang diterima oleh Allah? Itu soalan saya. Jel, sebab apa yang mereka lalui ialah upacara bertaubat, tapi tidak betul-betul menghayati maksud taubat. Maka tinggallah taubat itu sebagai ritual taat budi. Ritual peribadatan saja. Semoga Tuhan terima lah walaupun itu lafaz. Tetapi tidak membuat pengertian sangat. Tidak membuat signifikan kepada kehidupannya. Kerana dia tak berubah daripada perkara yang tak elok. Yang dia bergelombang selama ini. Tak menjadi manusia baru. Sebab itu dalam ayat tadi kutuan tuan tengok. Illa Kecuali orang yang bertaubat. Dengan ciri-ciri taubat tadi. Wa amanah. Dia beriman. Maknanya tak Allah belum taubat tu dia tak beriman. Atau beriman, imannya dah cukup lemah. Sebab tu dah jadi begitu. Sebab tu Tuhan kata, kecuali orang yang bertaubat dan beriman. Oh, uh, apakah sebelum dia tobat dia tak beriman? Dia beriman tapi macam orang tak beriman. Ha, nah, itu maksudnya. Lepas itu, setelah dia bertaubat, dia memperelokkan imannya. Wa amila salihan. Barulah dia buat baik dengan betul-betul baik. Dia tuan letak tiga elemen yang cukup-cukup baik. Nak memastikan taubat tu real. Berlaku di dalam kehidupan. Bukan sekadar upacara taubat. Faham tak? Ha, jadi sebab tu tuan cakap tiga ayat. Melainkan dia bertobat dengan definasi taubat yang saya bagi tadi. Dia beriman memperelokkan semua perbuatan itu. Wa amilah solehan dia pun buat baiklah dengan cukup baik. Buat baik ini ada dua makna buat yang Tuhan suruh tinggal ia Tuhan tegah betul-betul ke depan itu untuk masa hadapan selepas bertaubat faulaika yubaddilullahu sayiatihim maka orang macam ini saja yang melalui proses tobat macam saya kata tadilah yang Tuhan gantikan segala maksiat yang mereka buat hasanatin dengan kebaikan pahala apa sebab Tuhan sanggup buat macam itu walaupun dia jahat sebelum ini sebab bertaubat itu yang betul-betul macam itu kerana Allah itu wa kana Allah itu Maha pengampun dan Maha penyayang. Faham sangat itu ya. Eh? begitu kalau tuan-tuan tak sampai ke tahap itu kita ber, kita hanya menjalankan upacara taubat dan kita melakukan ritual-ritual ibadah 33 kali 33 itu tak puas dia kata boleh terima tetapi tak memenuhi istiqamah itu tidak memenuhi kena taubat yang betul ditambah pula, pula lepas itu wa man mana siapa yang bertobat macam itu dan dalam mereka kita siapa yang bertobat macam itu wa amila dia terus berubah wa amila salihah ni maknanya dia buat baik mana dia terus berubah perangainya yang jahat dia berhenti terus yang baik dia buat fa innahu yatubu ila mataba maka dia telah kembali kepada Allah dengan taubat yang betul-betul taubat ha, itu tuan-tuan sekalian kalau tuan-tuan boleh faham macam itu sebab itulah Kadang-kadang orang pukul anak. Lah, dia pukul. Engkau bertobat tak bertobat lagi? Aduh tak, dia bertobat dah menjerit, dah menjerit, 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 menjerit. Bertobat punya tobat orang kampung lah. Tapi dalam dua tiga minggu kemudian dia rokok semula apa semua tu. Ha, itu yang kat Tetapi, bukan Tuhan tak terima. Kita nak bertobat, nak berhenti sesuatu tu dia ambil tempoh kadang-kadang. Bukan boleh berhenti immediately. Contohnya apa dia? Orang ketagih rokok. Takkan dia bertobat pagi ini, terus tak isap rokok kejap lagi. Mungkin dia ambil tempoh tertentu untuk dia boleh mampu berikan ke rokok. Dia terpaksa jumpa pakar, terpaksa ambil coklat tertentu, terpaksa ubat-ubat tertentu. Tapi itu pun bergantung pada individu. Kalau orang yang betul-betul berazam kuat dengan puasa dah boleh meninggalkan rokok dah. Yalah. Ini semua kekuatan-kekuatan dalaman yang boleh membantu dia sejauh mana taubat tadi. Betul-betul melahirkan manusia baru. Jadi proses taubat yang saya cakap ini, dia dapat betul-betul mengubah personaliti seseorang secara dalaman, secara hati, secara jiwa, secara minda, daripada persoalan yang kurang beriman atau yang jahat, yang tak elok, yang berbagai-bagai lah. Dan, kepada manusia yang betul-betul telah committed dengan Islam, dengan berubah perangainya, buat baik, begitu begini Dia berubah betul. Sebab itu kita dengar komen-komen ini. -komen, dia tu nampak lepas lepas dia balik Mekah ni yang lain langsung aku nampak. Dulu dia cakap mengarut banyak sekarang tak ada dah. Perempuan itu pun dulu free hair. Sekarang dah tak ada dia elok sangat dah. Dulu nampak dia cakap degang-degang sekarang tak. Ada. Jadi itu tanda-tanda taubatnya -tanda diterima. Bahkan itu mungkin salah satu daripada tanda-tanda Haji Mabrur. Jadi kalau kita tidak boleh membawa taubat kita sampai kepada era yang macam ini. Maka kita tinggallah taubat tu sebagai upacara bertaubat dalam akad nikah. Ataupun ritual-ritual taubat di dalam salat, dalam apa tetapi tidak begitu bawa makna kepada kehidupan dia. Saya bukan nak mengatakan upacara taubat ataupun dia taubat. Astagfirullah, astagfirullah itu bukan Tuhan tak terima. Tuhan terima sebab mungkin ikhlas pada hatinya. Tapi signifikan di dalam hidup tidak begitu nampak. Sebab dia tak bawa konsep taubat tadi ke dalam kehidupan dia. Ha, ini yang paling penting sekali. Sebab itu tuan-tuan sekalian Taubat di sini Merangkumi Satu keazaman yang cukup tinggi Yang dia nak berubah Sebab taubat tak rujuk Dia kembali Kembali sini maknanya dia berubah satu keazaman yang cukup tinggi dia nak berubah daripada berbagai-bagai keadaan yang buruk yang dia lakukan selama ini kepada keadaan yang lebih baik dan melalui format-format yang telah kita sebutkan tadi. Jadi dalam konteks ini, apa yang dia nak ubahnya? Dia itu dia nak ubah, dia nak tinggalkan segala perkara yang Tuhan tegah. Terutamanya yang haram. Itu satu. Yang kedua dia nak ubah juga apa dia? Dia nak buat segala perkara-perkara yang baik yang Tuhan suruh. Terutamanya yang wajib. Dan yang ketiganya tuan-tuan sekalian. Dia kena jangan tangguh-tangguhkan lagi apa yang dia buat tadi. Sebab sikap nanggung-nanggung ni sikap tak serius dalam taubat. Apabila kita sarankan kepada orang tertentu, "Eh, ai nak taubat buat Ih susahlah kerja ai punya ni, kerja ai ni payah ni nak taubat macam ni ni. Nanti ai berhenti dululah." Kata dia penyanyi lah kita katakan penyanyi itu banyak benda-benda yang kita katakan begini. Nak berhenti macam ni profession ai ni jadi ha, kita tak tahulah. Ada orang kalau orang kata setuju nyanyi itu tak apa tak apa lah kod. jadi pada saya ada nyanyi itu banyak yang tak elok kan. Jadi dia tak taubat, macam mana. Cik saya telah ada sekali terserempak, lama dah ni. Satu orang jadi driver. Guinness setahu. Kalsbuk tak istirahat saya. Lepas saya ceramah tajuk ni lama dan cerita ni dah 20 tahun lebih. Saya masih teringat. Orang tu pun tak tahu dah tak ada lagi. Dia lepas saya ceramah tu dia datang jumpa dengan saya. Ustaz, saya ni jadi driver kalsbuk ni macam mana nak buat ni. Saya kata memang tak boleh lah sebab ikut hadisnya orang yang terlibat dengan benda arak ni penjual pembeli pembawa kereta penanam pokok apa uh, nama anggur semua tak boleh dia saya macam mana kalau orang yang ekstrim kan? awak kena berhenti setelah mengetar kalau tidak berdosa takkan macam itu jadi dia kena ambil tempoh beginilah saya nak cakap kepada dia awak mengakui tak benda tu salah ya dah satu step dia lepas awak mengakui benda tu salah ya jadi apabila benda tu salah rezeki awak buat ni pun alah tak elok untuk dimakanlah sekis okey sekarang ni awak bercadang nak berhenti tak ya yes, saya bercadang nak berhenti tak Saya kata awak tentu tak boleh berhenti serta-merta bukan awak kena ambil tempoh lah. nak cari kerja jadi awak kena ada kesungguhan untuk meninggalkan ha itu yang ayat pentingnya kalau awak tidak punya kesungguhan untuk meninggalkan ini, sebab tu dia kata dia berhenti dan dia berazam serta dengan jazam perkataan dua guna berazam untuk berhenti dan dengan jazam dengan singa, sungguh penuh komitmen dia pun mengaku tu mengaku betul saya pun tak apalah tak lama dalam 2 3 bulan kemudian saya terjumpa dia di masjid yang sama usah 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 saya dah berhenti dah Saya dah, dah. Saya dah berhenti, saya dapat kerja lain dah inilah tuan-tuan sekalian kita nak macam itu dalam hidup kita ni kalau kita boleh buat begitu dalam banyak perkara-perkara yang tak elok kita buat selama ini kerana keinsafan kita. Insya-Allah taubat itu merupakan satu turning point. Kita ada pun starting point tak betul. Turning point kepada kehidupan kita. Walaupun mungkin kita dah lewat umur, kita tak sempat nak jadi kaya, lah, tak sempat nak jadi apa dah kalau kita berubah pun. Tapi sekurang-kurangnya kita menjadi tenang. Sebab kita guilty feeling tu dah kurang banyak dah. Guilty feeling dengan manusia tak apa lagi. Guilty feeling dengan Allah. Ish aku ni dosa banyak lah begitu begini. Dia rasa dah kurang dah benar tu. Kalau kita tuan faham betul-betul apa yang saya cakap tadi. Kalau tuan, -tuan beramal, perasaan guilty feeling tu dah tak ada dah. Sebab tu orang yang pernah berjumpa dengan saya. Encik jangan takut. Kalau dosa banyak pun encik jangan usah hati. Sebab Tuhan tu maha pengampun dan maha penyayang. Yang pentingnya encik sanggup bertobat dengan serius atau tidak. Jadi apabila guilty feeling dah tak ada dan serius dan dia berubah, maka dia mulalah datang ke tanangan. Kita ni yang jadi tak tenang ni bukan kata duit tak ada, tak ada apa. Tapi keadaan kosong fikiran tu dengan orang ni marah, orang ni benci, orang ni marah. Oh, oh, kita rasa buat salah pada orang. Ini yang menjadikan kita tidak tenang. Kalau benda yang boleh jadi begitu tu kita telah whip out. Kerana kita telah bertobat. Apa sebab kita bertobat boleh jadi tenang? Kalau orang tu du, bermusuh orang kita pun, kita pergi minta maaf dari dia. Ada kita senang dah. Kalau kita bergaduh sepuluh orang, kalau kita minta ampun semua sekali. Oh uh, tenang banyak. Orang yang berdendam dengan kita hutang tak payah. Kita pergi bayar hutang. Kerana taubat kita. Ha, dia dah selesai dengan kita dia. Dengan isteri misalnya. Sebab isteri ni teman kita sepanjang hayat. Kita banyak ada banyak rebekeng dengan dia begitu begini. Dia pun tengok muka kita kusut. Kita pun tengok muka dia kusut. Duduk rumah pun tak aman damai. Mana ada tenang. Tapi kalau kita pakat-pakat berubah. Kita sebagai suami pun berubah. Dengan apa yang saya cakap tadi Dia sebagai isteri pun berubah Maka rumah itu nampak lama Tapi penghuninya orang baru Boleh terima tak? Rumah itu rumah lama Penghuninya walaupun masih orang lama Tapi penghuninya telah berwajah baru Ceria Apa sebab? Tadi Sebab itu kalau suami isteri pergi Mekah dan insaf betul-betul Masing-masing balik pakat berubah Nampak sangat keceriaan rumah tangga Keceriaan itu tersalah anak-anak pun nampak. Dia tak cakap ya lah. Dia tak cakap tapi dia nampak mak abah dia lain lah balik raya ni. Balik balik Mekah lepas ni. Anak-anak pun mula rapat dengan dia begitu. Ha, itu tuan-tuan sekalian. Hasil daripada taubat yang betul-betul sempurna. Dia mengubah pemikiran kita, minda kita. Dan perubahan itu terserah kepada perangai dan tingkah laku kita. Sebab perangai dan tingkah laku tu ialah pembuktian kepada taubat. Sebab itu dia kata sebut tadi, illa man taubat yang betul-betul bertaubat. Beriman tu semua hati. Wa amila salihan. Buat yang baik. Perubahan secara personal. Perubahan secara action. Perubahan secara tingkah laku dan perangai. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan sekalian. Apabila saya sebut dimensi taubat yang luas tadi. Bukan sekadar menyesal benda yang tak elok. Berhenti dan berazam tak apa. Saya kata mesti tambah tiga lagi. Menyesal benda yang elok kita tak buat Kita berhenti benda yang tak elok Yang kita tak buat. kita buat serta merta Dan kita menyesal juga Kita berazam juga untuk lakukan benda yang elok Tambah tiga dimensi lagi lah Di samping tadi tiga-tiga bukan Sebab dia satu-satu tu dua-dua Maka dengan sebab itu tu dalam surah An-Nur 31 Wa tubuh ilallahi jami'an Kamu naklah Merojok dan bertawabat kepada Allah Kesemuanya <tuh> jami'an sini ada dua makna yang pertama, kamu kesemuanya bukan satu dua, tapi ada satu tafsiran tambahan lagi semua bentuk kesalahan tak lakukan yang baik, meninggalkan yang buruk yang tadi kita kata tinggal yang buruk je, tapi kesemua bentuk yang dikatakan tak baik tadi, apa dia? tak buat yang baik tinggal yang buruk Mana kita buat yang buruk tinggal yang baik, kemudian ber'azam tinggal serta mata dia tinggal yang buruk tapi tak buat juga yang baik ha, tak cukup kemudian berazam untuk tinggalkan ha, dia berazam tinggalkan yang buruk tapi tak berazam untuk buat yang baik jadi pemahaman yang komprehensif macam inilah yang dikehendaki. kamu dalam bertaubat kepada Allah dengan taubat kesemuanya jangan pilih-pilih semua perkara yang tak baik dalam berbagai-bagai bentuk tadi tinggalkan kesemuanya Wahai orang-orang yang beriman. Barulah Tuhan sebut orang yang macam itu Wahai orang yang beriman La'an lakum Semoga kamu berjaya Tuan-tuan rujuk surah An-Nur 31 Mereka kaitkan bagaimana taubat yang begitu rupa Taubat yang komprehensif Macam saya sebut tadi Itu orang yang betul-betul beriman Dan orang yang beriman macam itu Yang boleh membawa kejayaan ha, Tuan-tuan tengok bagaimana kaitan Taubat yang komprehensif Yang menyeluruh Boleh membawa kepada kejayaan Kejayaan secara individu kita berubah secara personal kita Kejayaan dalam rumah tangga pun banyak-banyak benda tak baik tu kita cuba betul-betul Banyak aspek lah Maka dia akan menjadi Semoga kamu berjaya Tetapi Sebaliknya jika kalau kita tidak bertobat macam itu Masih menjadi upacara Masih banyak lagi benda-benda yang tak elok kita masih buat Benda yang elok kita tak buat. Ataupun kita kata taubat yang tak membawa kepada perubahan sikap lah. Maka Tuhan sebut. Surah Al-Hujurat ayat 11. lam yatub يَتُبْ فَاُولَيْكُمُ ظَلِمُونَ Sesiapa yang tak bertobat. Mana walaupun bertobat tapi tak seperti itu. Dikira macam tak bertobat lah. Sesiapa yang tidak bertobat. Maka orang-orang yang majitui ialah orang yang zalim. Ha. Apa sebab dia zalim? Dia tak nak bertawabat. Sebab dia sengaja tak nak bertawabat. Tak nak mengaku salah di depan Allah. Itu satu hal. Itu salim. Dalam ayat Quran itu. Al-Zalimun dengan Al-Kafirun. Al-Mushrikun itu selalunya digandingkan. Sebab itu dalam ayat surah Luqman. Disebut. Inna syirka zulmun azim. Sesungguhnya so, syirik itu satu kezaliman. Jadi perkataan zalim dengan dalam bahasa Arab Al-Quran ini. Kadang-kadang digandingkan dengan syirik. Dan orang kafir. Apa sebab? Apabila dia tak nak bertobat, dia zalim kepada dirinya. Iaitu dia terdedah kepada azab Allah. Dia zalim kepada orang lain. Kalau dia masih tipu daya, dia masih menyeleweng, menyusahkan orang lain. Kerana tak bertobat. Ya tak? Dan dia menyusah pada masa depan dia. Dia bakal menjadi penghuni neraka. Ha, nah, sebab tu sebutkan orang yang tak bertobat macam itu. Orang ini adalah orang yang zalim. Saya mula-mula apabila saya tak membaca tafsiran-tafsiran macam ni, saya ambil literal meaning gitu aja. tak? <coughs> rupa Rupanya oh dia ulas macam itu cara dia. Maka dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, rangkuman pemahaman taubat yang komprehensif macam ini. Saya yakin apa yang saya cakap ni komprehensif lah dalam konsep taubat. Maka Tuhan sebut ayat yang khusus nak menceritakan taubat tu rangkuman kepada semua semua itu. Tuan-tuan buka surah taubah khusus mengenai taubat ayat 112. Seronoknya tuan-tuan sekalian yang pertama saya tengok fokus orang sini bagus. Sebab tu saya seronok datang tempat orang cerdik-cerdik pandai ni. Fokusnya bagus. Kemudian setiap orang pula Taubah ayat 112. Kemudian setiap orang pula ada handset boleh tojuk dengan cepat. Buka ayat taubah 112. At-ta'ibun al-abidun Betul ya At-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun al Al-raki'un as-sajidun al al-amirun Bil-marufi wal-nahun al-munkar Wal-hafidhun li-hududillah al Jumpa semua ya Okey, Alhamdulillah Orang yang bertawabat ini Mereka juga yang mengibadah kepada Allah Melakukan amal ibadah Al-hamidun Selalu menyanjung dan memuji Allah As-sa'ihun Mereka selalu musafir dan mengembara Mencari kebaikan dan sebagainya Ar-raki'un Mereka selalu rokok Maknanya selalu melakukan ibadat, solat dan lain-lain As-sa'jidun Tunduk patuh As-sa'jidun ni bukan saja sujud sujud, Tapi tunduk patuh Sujud kepada Allah al amirun nabil ma'ruf Mereka ini memang orang yang menyeru kepada kebaikan Wannahuna anil munkar. Mereka ini juga yang mencegah perbuatan-perbuatan munkar. Walhafizuna Hududillah Dan orang-orang ini menjaga batas-batas yang Allah telah tentukan. Komprehensif ayat Terutama perkataan kemudian menjaga batas-batas. Batas-batas ini apa dia tuan-tuan sekalian? Apa yang tak boleh kamu jangan buat itu batas dia. Apa yang boleh kamu buat. Batas Allah ni dalam bentuk haram halal. Haram jangan buat. Halal buat. Halal buat ada yang terbaik. Ada yang yang dibolehkan sunat. Yang yang terbaik tu asal oh, wajib. Yang kurang sikit sunat. Yang tak boleh sama sekali haram. Yang kurang sikit walaupun tak boleh tapi tak sampai pangkat haram namanya makruh. Maka menjaga hukum-hukum semua ini dalam segenap tingkah laku kita. Mana kita menjaga hududullah. Kita menjaga batas-batas yang telah Allah tentukan. Itu tafsiran dia. Jadi sesiapa yang mampu menjaga batas-batas ini dalam kehidupannya semaksima mungkin. Semaksima mungkin sebab kemampuan tak sama. Maka orang ini insya-Allah orang yang berjaya dalam hidupnya. Bahkan kalau anak-anak muda yang bersikap macam ini, masa ruang ke depan tu masih banyak kepada dia, dia akan berjaya dalam hidupnya. Mana ceramah-ceramah macam ini kalau orang muda dengar pun cukup-cukup bagus. Sebab sempat untuk dia berubah. Kalau dah tua macam kita ni, kita buat shortcut dia saya kata tadi lah. Kita betul-betul insaf. Dan menyesal betul-betul yang tak elok. Kita tinggal immediately yang tak elok tadi. Dan kita buat immediately yang elok itu. Dan kita berazam dengan sungguh-sungguhnya kita tak akan lakukan benda tak elok. Dan kita berazam sesungguhnya juga kita akan buat benda yang elok. Sekadar yang termampu walaupun dah lewat. Kalau Tuhan terima yang itu, insyaAllah dia akan memenuhi kena ayat yang mula saya baca tadi. Iaitu Allah akan gantikan tempat maksiat yang kita buat tadi dengan kebaikan sahaja. Ha, itu ingat. Sebab itu pula orang tanya. Menjadi seorang Islam yang baik ni tuan-tuan sekalian. Dia tak ada musuh terlewat. Saya ni dah lewat dah ustaz nak semayang. Tak banyak dah apa semua. Macam ada satu orang anak. Dia masuk Islam dia ni keturunan siap. Saya tak nak sebut lah mana-mana ya. Dia belajar di sekolah-sekolah Melayu. Kena dia masuk Islam. Muda lagi lah. Umur dalam 20 as awalnya. Tapi dah sebab masih universiti kalau tak silap saya. Jadi dia kesian pada mak dia. Mak dia ni memang siap lah. Jadi dia berdakwah pada maknya. Maknya pun dah hampir terima dah. Maknya pun dah mengakui yang pilihan anaknya dia sokong, dia setuju. Bahkan waktu anaknya nak solat, nak apa dia teringat. Dia peringatkan anak dia punya bagusnya. <tuh> Tapi apabila dia pujuk mak dia masuk Islam. Dia kata mak dia dah terlewat. Mak tak ada mak buat dalam dalam buzah tu dah banyak sangat. Ada. Dia rasa rugi yang itu. <laughs> dia faham macam itu. Itu saya katakan pun hidayah tu tak dapat. Walaupun hati tu dah terima. Fahaman-fahaman dia menyebabkan dia rasa rugi kalau dia masuk. Sebab yang dia buat tu dah banyak lah. Dia tak faham yang dia buat banyak tu sia-sia je. <tuh> Tapi nak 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 mengubah benda ini. Sebab dia boleh terima walaupun sempat singkat masanya. Dia tak boleh terima benda tu dengan mudah. Melainkan yang dapat hidayah. Sebab tu kita tengok ceramah Ustaz. Rawi, Rawi apa namanya? Yang dia apa? Dia sempat berjuang Sampai mak dia masuk Islam Sampai saat-saat akhir Allahu Akbar Itu satu perjuangan Yang mengatasi segala perjuangan Dia takkan tidur senang Selagi mak dia tak masuk Islam Sempat dia laki. Lepas tu tak pernah Abang dia kan Cara dia tu memang menarik betul Itu keisafan semua Dan dia berupaya Memberikan ini Sebab sayangkan mak dia Mendapat hidayah daripada Allah Tapi usaha tidak peluh daripada dia Baik itu tuan-tuan sekalian Apalah begini keadaannya Cara nak boleh menjadikan manusia yang komprehensif macam itu Tidak ada cara lain Melainkan dia merujuk kepada Allah Melalui taubat yang sempurna Apabila taubat itu yang begitu sempurna Maka taubat itulah yang dikenaki Dengan betul-betul taubat yang dikenaki Jadi dengan pengertian yang komprehensif macam ini Maka taubat yang macam itu Merupakan berpegang kepada Islam secara keseluruhannya Maka dia bertaubatlah tu. itu Jangan kata berpegang ni <coughs> mengenai Islam. Maknanya dia kata sebelum ni dia tak berpegang pada Islam secara yang komprehensif. Apabila dia kembali berpegang kepada Islam secara komprehensif keseluruhannya, maka sikapnya itu dianggap sebagai bertobat juga. Jangan bertobat secara yang kita faham selama ini jangan setakat itu. Sebab dia kata agama itu secara keseluruhannya merupakan taubat juga sebab secara kita mengikuti agama itu kita kembali kepada titah perintah Allah. Kemudian banyak hadis-hadis yang menyebutkan orang yang bertaubat tadi merupakan kekasih Allah. Dan Allah tu suka kepada orang yang banyak bertaubat. <tuh> Inna Allah yuhibbul tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tuhan suka sangat kepada orang yang selalu bertaubat. Wa yuhibbul mutatahhirin dan suka sangat orang yang menyucikan kehidupan dia. Bagaimana nak dikatakan orang yang menyucikan kehidupannya? Dengan mengelakkan benda yang tak elok. Dengan buat benda yang elok. Macam cuci pakaian. Macam mana kita cuci pakaian. Basuh. Buang segala kotoran. Ganti dengan pewangi pewangi tertentu. Ya? Kalau tak pewangi pun dah tak apa dah. Kalau dia boleh pewangi bu lagi. Lagi-lagi lagi baik. Kata dia berhenti dah dia. Buang dah segala kotoran pakaian tadi. Selesai dah tu. Masuk. Basuh dah keluar. Pewangi pula. Lagi elok. Ha, misalnya perangainya. Dia buang dah perangai tak elok. Dia berputar-putar. Ber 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 dah okey dah selesai. Tapi dihiaskan dengan perbuatan-perbuatan baik. Ha, itu yang dikatakan bagaimana taubat tuan-tuan sekalian. Taubat itu betul-betul merupakan satu. Pada saya turning point lah ke dalam kehidupan kita. Turning point. Ya tak? Ke dalam kehidupan kita. Tidak ada cara lain yang mengatasi hal itu. Dan mana itu mesti berlaku dengan penuh ihsan. Sebab itu Apabila dia buat begitu dengan eh, dengan cukup baik, maka segala amal ibadatnya akan sampai kepada makam ihsan. Kan ihsan dalam hadis Nabi yang terkenal tu. Datang Jibril, dia tanya Nabi sebagai menyamar sebagai student, apa itu Islam? Nabi jawab lima. Apa itu iman? Nabi jawab enam. Dan soalan yang ketiga dia sampai soalan lain, apa itu ihsan? Ihsan itu ialah makam yang tertinggi dalam ibadah kita. Apa dia? kita menyembah Allah sama seperti kita seolah-olah kita melihat dia walaupun dia tak melihat kita, kita tak melihat dia tapi dia melihat kita Mana kita menjiwai amal ibadah kita itu mana kita macam kita semua orang solat ni kita tengok semua orang solat tapi berapa ramai yang betul-betul menjiwai solatnya yang memenuhikan ihsan tadi belum saya apa mungkin jadi rendah daripada ketentuan sekalian Tuhan yang tahu <tuh> jadi apabila orang yang telah bertaubat macam tadi dengan serius dan dia berubah betul dia dapat memenuhikan kehendak ihsan dalam ibadah ini. Oh, apabila dia memenuhikan kehendak ihsan dalam ibadah ini. Dia derma RM10 tu, mengatasi saya derma RM100 tu. <coughs> kalau betul-betul makam itu. Kita derma RM1,000 untuk buat masjid. Mengatasi orang lain yang derma RM10,000 tu kalau tidak sampai kepada makam itu. Sebab ketulinan derma, ketulinan tu bergantung pada makam ihsan dalam dia buat ibadah dia ketulinannya. Apa dia ketulinan dalam, dalam amat ibadat? Apa dia tulinnya? Ikhlas mata-mata kerana Allah dan menepati nak hukum syarak. Nak menepati nak hukum syarak itu mudah. Pandai baca hukum, pandai baca kitab. Tahu salah tak salah, batal tak batal. Okey, boleh <tuh> capai. Tapi nak mencapai ketulinan ikhlas semata-mata kerana Allah itu agak susah nak mencapai dengan mereka tinggi. Dan orang yang bertobat macam tadi, ialah salah seorang calon yang boleh sampai kepada makam tersebut. Wallahu a'lam. Saya kata saya telah capai tujuan yang saya hendak saya kuliah pagi ini. Maka sebab itu sekali lagi saya ulang salah silap tu saya. Yang benar itu daripada Allah. Besok kita hari raya kurban sekali lagi saya mohon maaf di atas berbagai-bagai ketelanjuran saya. Sebab penampilan saya, saya sini di antara yang paling lama ataupun yang terlama sekali. Sebab saya di Masjid Al-Hasanah pun tak kurang daripada 26 tahun. Itu disahkan oleh Imam Zuhairi sendiri. Sebab waktu dia masuk itu dah 26 tahun. Tapi 2 tahun sebelum itu saya dah masuk dah. Sebelum dia jadi imam penuh tu. Tak azian. Dia masuk balik dia ada Lepas tu di sini tak lama lepas tu di sini. Jadi Alhamdulillah dah pihak. Dah generasi yang sama dengan saya pun dah banyak dah. Tuan Haji Nazri mula Datuk kata Rahman dan yang lain Mungkin Tuan Haji Aman masih ada Yang baru-baru ni lah Tapi Alhamdulillah lah masih banyak Dan saya amat bersyukur Macam kata Tuan Haji Muhammad tadi Saya tu diterima sebagai orang sini juga Kata dia Alhamdulillah lah Bahkan saya terfikir juga dalam hati Boleh takde kasih meninggal Saya nak minta isteri saya hubungi lah Masjid ini Jangan misalnya Seperti Bukan jok Itu harapan jugalah jadi itulah saja tuan-tuan sekalian. Segala yang kurang itu saya. Segala yang baik, yang bagus itu semua daripada Allah. Saya hanya tukang sampai saja. Maka dengan sebab itu, wabillahi taufil hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.